Ada sikit isu lah tentang komplain orang. Dia kata premium tanah naik. Jawapan dia macam ni. Premium tanah ni, dia berasaskan kepada nilaian tanah tu. Persentis dia tak lari. Nilaian tanah tu. Dulu-dulu, pak kita pergi minta tanah. Pi jabat tanah. Nak nilai tanah tu. Kawan jabat tanah tu yang nilai. Tanah Pak Long kampung apa? Kampung Sungai Pau. tu orang duk jual apa dik? Hmm, telung 20 ribu. Tanah Pak Long, dua long. Ha, 40 ribu. Nilai yang 40 ribu tu, dia ambil persentis. 10 peratus. Jadi premium 40 Long kena bayar, 4 ribu. Contoh lah. Contoh. Sekarang ni tak berlaku macam tu dah. Semua nilai yang tanah tak dibuat oleh uh, Jabatan Tanah dibuat oleh JPPS, Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta. Kena submit pergi sana, JPPS akan kemukakan penilaian dia berdasarkan kaedah-kaedah penilaian dia yang dia laksanakan. Jadi kita punya premium ni bagi pemohon yang berpendapatan di bawah 1700 kita kenakan 10% daripada nilaian JPPS untuk pemohon yang berpendapatan 1700 satu ni barunya pasal kita ambil gaji minimumlah 1700 hingga 5000 20% daripada nilaian JPPS RM5,000 ringgit hingga RM7,000, 25 peratus. RM7,000 ringgit RM1 hingga RM10,000, 30 peratus. Lebih pada RM10,000, 40 peratus. Atau apa-apa keputusan yang diputuskan oleh pihak perusahaan negeri. Masalah pemohon, pemohon tanah ni, yang hitam. Dia kontraktor. Duit berkepuk-kepuk lah. Masalah dia mohon tanah tu. Dia buh nama bini dia, suri rumah. Ha, ni pihak pejabat tanah esok akan buat siasatan, pergi jumpa, pergi tengok. Dia akan kemukaan siasatan yang benar. Dia kata suri rumah, suri rumah lah. Tapi lelaki dia alpat lapan biji. Contoh. Contoh. Kaya, projek macam-macam. Jadi kita kena nilai balik benda tu. Jadi saya harap pemohon ni jujur lah. Pasal setiap-tiap permohonan tu akan disiasat. Akan dimukakan laporan. Betul ke tak betul? Ah, ni. Trend dia ialah buh nama isteri ataupun pasangan yang tidak bekerja. Jadi dia duduk bawah 1700 tu. Oh. Duduk bawah 1700 murah lah. Kita pun tak maulah uh, kita kehilangan hasil tu akibat daripada uh, maklumat yang tidak benar. Tapi bukanlah semua. Ada hak betul-betul orang tua-tua di rumah ni, Alhamdulillah kita pun tidaklah. Saya saya habaq dekat Datuk Seri SS. Untuk orang miskin mohon tanah. Harga RM10 saya bagi. Untuk orang miskin, bagilah. Ya. Dia ada hak atas tanah tu. Moga dengan tanah tu dia dapat ubah kehidupan keluarga dia. RM10 pun tak apa. kalau, so, kalau orang kaya, pi buat buat susah pasal nak kena bayar ni. Ataupun dia pergi pakat kawan-kawan dia, hang tak usahlah buah nama hang kaya, buah nama anak bini. Benda ni tak benar. Jadi sekarang ni dunia dah terbuka. Orang dah boleh cek dah hang betul tak betul. Hanya di hujung jari saja. Jadi saya, saya tidak tidaklah berhasrat untuk kata ke semua. Tapi saya saya harap uh, pemohon-pemohon pun jujur. Uh, bila dia dapat tanah tu kalau lepas pada 10 tahun dia boleh buat transaksi tanah tu boleh jual beli dalam tempoh 10 tahun dia dia boleh buat gadaian. Tanah tu bila di value oleh JPPH lepas dia dapat tanah tu. Tanah tu value dia ratus-ratus ribu pula. Dia pergi buat gadaian ataupun dia jual tanah lepas tu dia bayar premium ribu dia pergi jual 500000. Ah ha, ni saya rasa tak tak fair untuk negeri. Pasal negeri ni hanya akan dapat kutip premium atas tanah yang sama. Selepas 99 tahun. Wajib dah, tak ada benda ni tapi <tellan> mereka pergi dulu lah saya kemudian. <tellan> Selepas 99 tahun baru dapat premium sekali lagi. Sekali semua hidup ni, sekali tu je lah kita pun. Itulah premium tanah. Jadi dia kena kena jujur untuk uh, urusan uh, pemohonan permohonan tanah. Cuma ada satu satu dua kes yang datang kepada saya. Tanah serlong di corok Pelanduk di Sik tu kena RM30,000 lebih. Jadi saya pun minta kaji semula. Pasal apa kena RM30,000? Tanah tu serlong saja tanpa rumah. Bila dikaji semula, nilaian Jabatan Penilaian dan Perkhidmatan Harta, tanah tu harga dah RM111,000. Tanah tu. Ah. JPPS buat harga aku tu, bila letak 10%, RM30,000. Uh, RM10,000 adalah harga-harga lain lagi. Nilaian JPPH tu, kemungkinan perlu diperhatikan semula kita hantar balik betul ke nilai ni RM111,000. ribu berdasarkan nilaian tu lah kita pun kena bersandar ni mana bukan boleh buat ikut suka macam dulu-dulu lah -dulu sekarang ni kalau pergi ke mahkamah pun kita kena kemukakan butiran-butiran tu yang agensi yang layak untuk buat penilaian kalau tahun ni JPPH lah Itulah uh, dasar yang telah digunakan pakai. Saya harap uh, rakyat Kedah memahami bahawa itulah kaedah untuk menentukan premium tanah. Tapi saya nak maklum kat Dewan Mulia ini, permohonan tanah pun tak banyak dah. Tanah-tanah tanah, tanah, -tanah kerajaan ini kebanyakannya telah dilupuskan, telah dimiliki oleh orang. Semua ada secara pajakan atau semuanya. Sekarang ini yang, yang lulus baru ini semua pajakan 99 tahun. Kalau pelabur-pelabur tanah-tanah bandar ini 60 tahun tak ada dah tanah hak boleh mohon sebesar ni speaker kok sungai tiang tu hak duk menebai apa semua tu hak tam rizab <laughs> rizab hutan tak boleh tanah uh, tanah kerajaan boleh mohon tanah hutan tak boleh kita pun tak tak, tak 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 bagi dah kita pun menghadkan jumlah tanah yang boleh dimohon Mula tahun 2024 5 ekar saja dulu 10 ekar sekarang ni 3 ekar uh, 3 ekar minta maaf. 3 ekar kemungkinan pada masa depan kena dituang ke lagi. Jadi tak salah duk pin nebas luas-luas. <laughs> Boleh mohon sekat tiga ekak je.